قال النبي صلى الله عليه واله وبارك وسلم السلام قبل الكلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وامام المتقين وعلى اله واهل بيته وصحبه اجمعين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ونشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحرز المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نويت تعلم بالتعليم وتذكر بالتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله والسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه ومرضاته وثوابه لله تعالى Qala Ta'ala fil kitab al-aziz Ba'da uzubillahi bin syaitan rajim Rabbi syurah li sadri yasir li amri Wa halil unqadata min lisani yafqahu qawli Rabbi ja'ali muqim as-salah Wa rabbana wa taqabbal du'a Amma ba' Alhamdulillah Tama-tamanya dan selama-lamanya kita rafahkan Syukur kadra Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dengan faham sedar dan segar bahwasanya Allah Jua lah yang menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dengan kekuasaan mutlak milik Allah dan ketunggalan Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya selawat serta salam Kata junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia kita diberikan kebaikan, Diimpunkan dalam ketaatan, diberikan penyambat iman dan Islam sampai ke malam ini. Justru berbekalkan dengan kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala menyempatkan kita berada dalam bulan Rajab maka berbanyakkanlah oleh kita seperti kata Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab Al-Tayful Ma'arif pada doa yang diriwayatkan daripada Imam Al-Baihaqi yang menyatakan bahawasanya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya Allah berkatilah bulan Rajab berkatilah bulan Sya'ban bagi kami dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan amin dan perbanyakkan beristighfar di bulan rejab ini Kerana ia termasuk daripada empat bulan haram Dan tinggalkan segala perkara yang Boleh menjetuskan segala bentuk Peperangan, pertembungan, percakaran, percanggahan dan sebagainya Kerana kita ambil daripada kebaikan Ataupun kenapa adanya bulan haram Adalah dikhanakan salah satunya Orang kafir Quraisy. Bahkan orang-orang di zaman jahiliah sebelum kemunculan kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka berada dalam empat bulan ini bulan Zulqa'dah, Zulhijjah dan bulan Al-Muharram dan satu bulan yang sedikit jauh iaitu bulan Rejab iaitu bulan ini mereka menggantung tombak mereka, menggantung pedang mereka, menyimpan anak panah mereka supaya tidak berlaku segala bentuk pertembungan dan pertempuran. Dan cara mereka memuliakan bulan-bulan haram adalah tidak berperang. Siapakah mereka itu? Mereka adalah orang yang menyembah berhala. Mereka adalah orang yang tidak ada masalah dengan penzinaan, pelacuran dan sebagainya. Mereka adalah orang yang hidup dengan mudah dalam bak perjudian. Mereka juga tergolong dalam kelompok manusia yang membunuh anak hidup-hidup. Wa'adul banat, membunuh anak perempuan hidup-hidup mereka orang yang senantiasa mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala melakukan kelencongan akidah pada jalur agama Nabi Allah Ibrahim alaihi salam yang hanif tapi basuh 4 bulan ni mereka tidak berperang mereka tidak bertempur jadi kalaulah kita orang yang tidak melakukan seperti apa yang dilakukan oleh jahiliah itu kita orang yang senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala tapi masih lagi cenderung untuk bergaduh, untuk bercakaran, untuk bertempur di bulan-bulan haram, maka kita kata ulama adalah lebih buruk dan lebih teruk daripada kelompok jahiliah wal a'yazubillah. Sebab itu tuan-tuan, ambil kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Taala untuk berada dalam bulan Rejab iaitu dengan memperbanyakkan istighfar penyucian diri kita semoga kita dipermudahkan untuk sampai ke gerbang Syaban dan disempatkan ke Ramadan dan uh, perbanyakkan juga berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam moga-moga dengan banyaknya kita berselawat paling tidak menjadi sebab musabab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di akhirat kelak insyaallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Tayyib. Tatasir hadirin muslimin mukminin rahmakumullah sekalian insyaallah pada malam ini kita akan bawakan sambungan perkongsian kita daripada kitab Umru Ummatil Islam wa Qurbuzuhril Imam Mahdi alaihi salam iaitu perang Armageddon dan kedatangan kemunculan Imam Mahdi alaihi salam kalau ikut dalam catatan terakhir bersama dengan Tuan-Tuan Yang Mulia, kita sudah pun sampai di muka surat yang ke-109 pada bab ketiga, iaitu bicara berkenaan dengan peperangan-peperangan yang lain yang dihadapi oleh Imam Al-Mahdi. Mengikut Syekh Amin dalam kitab Indususun ini, disebutkan kemudian setelah itu, merujuk kepada setelah daripada pertemuan dengan kelompok Yahudi, Orang Islam akan memerangi orang-orang kafir yang masih lagi bersaki-baki di muka bumi. Kerana ketika Nabi Isa AS, Isa Ibn Maryam telah turun, dia akan menghancurkan tanda salib, membunuh babi dan juga mewajibkan jizyah, yakni cukai untuk orang yang bukan beragama Islam. Jadi, Nabi Isa AS, Isa Ibn Maryam tidak akan menerima kecuali dua pilihan bila berdepan dengan kelompok-kelompok ini. Iaitu yang pertama, bagi orang yang tidak beriman pada ketika itu cuma ada dua pilihan sama ada masuk Islam ataupun pedang iaitulah perang umumnya peperangan tersebut tidaklah terlalu berat maka mereka akan menakluki Rom iaitu ibu kota Itali sekarang dan mereka juga akan memerangi bangsa Khaus dan juga Kirman ini disebut juga dengan sebahagian mengatakan ia adalah Turki mereka adalah keturunan daripada susur galur Ya'juj Ma'juj yang dihalau oleh Iskandar Zulkarnain ketika mana dibinakan satu tembok pemisah dan mereka digelarkan Turk disebabkan oleh mereka lah keturunan daripada Ya'juj Ma'juj yang tertinggal Turk maksudnya yang tertinggal dan pada hari ini mereka yang disebutkan sebagai kelompok Khawz dan Kirman ini juga merujuk kepada golongan manusia yang dikira sebagai keturunan daripada orang-orang di kawasan sebelah negara China, Rusia, Jepun, Mongolia dan juga bangsa-bangsa yang mempunyai dan memiliki ras yang sama mempunyai sifat bentuk karakter fizikal yang seakan-akan dengan mereka. Ciri-ciri mereka disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan terperinci سؤال أولها بقى النبي صلى الله عليه واله وبركه وسلم سنة برنا ملكة رسول الله صلى الله عليه واله وبركه وسلم نلم سته حديث يعني كان تقاتلون خوزا وكرما من الأعاجم من الأعاجم حمر الوجوه فتص الانوف صغر الأعين عرض عرض الوجوه كأن وجوههم المجان المطرقة يا asy'ara wa yalbathuna asy'ar kamu kata Nabi SAW akan memerangi satu bangsa ajam iaitu yang dikenal dengan panggilan khauzan wa kirman satu bangsa khaus dan juga kirman mereka ini adalah orang yang memiliki wajah yang bermuka merah wajah mereka berwarna merah humril wujuh fussul unuf dan hidung mereka hidung yang pesek sagaril a'yun mata mereka kecil aradul wujuh dan wajah mereka pula bentuknya adalah lebar seolah-olah ia kaanna wujuhahum almajanu almutraqah seolah-olah ia adalah meja yang bundar dan mereka membuat terompah kasut mereka daripada berbulu iaitu kulit binatang yang masih dikekalkan bulunya dan mereka memakai bulu tersebut sebagai pakaian pakaian yang ada lagi bulu dia dan ini adalah merujuk bukan hanya kepada nama keturunan ataupun kabilah itu semata-mata fizikal mereka semata-mata tetapi bila Nabi SAW meletakkan berkenaan dengan yang syar wa yalbathuna syar ia bermaksud Uh, cuaca tempat mereka tinggal itu adalah cuaca yang menyebabkan mereka perlu untuk memakai pakaian yang tebal dan dibuat pada bulu dan mereka ini pastinya adalah orang yang duduk di kawasan sekitar uh, negara hemisfera utara belah atas sebab di sana lebih sejuk dengan demikian maka terbuktilah janji Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak pernah memungkiri janjinya untuk menyebarkan agama Islam di seluruh pelosok dunia untuk menghapuskan segala agama lain dan memusnahkan orang-orang kafir sampai ke akar umbinya. Situasi yang disebutkan ini adalah situasi yang merujuk kepada keadaan dunia pada ketika turunnya Nabi Isa AS bergandingan pada waktu yang sama di awalnya dengan Imam Al-Mahdi menentang kelompok Dajjal, Yahudi dan juga sekian banyaknya orang-orang yang tidak mahu beriman. Situasinya di sana di waktu yang bakal tiba itu bukanlah yang disebutkan ini merujuk kepada keperluan pada hari ini kalau tengok pada hari ini berbeza kedudukan dan juga kemampuannya firman Allah Subhanahu wa taala antaranya dalam surah saf yang disebutkan oleh Syekh Amin Jamaluddin a'udzu billahi minasyaitonir rajim huwal arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi Walau karih al Dia yang mengutuskan Rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar, agar dia memenangkannya di atas segala agama-agama, meskipun orang-orang musyrik benci. Sabda Nabi saw dalam satu hadis riwayat daripada Imam Ahmad. Laiyul ghannhaad al-amr ma balagh al-lail wal-nahar, walla yetruk Allah baita maderin walla waberin illa ada khalq bi'izi aziz aw bi zill zalil aiza yu'izzu Allahu din al-Islam wa zullan yuzillu bihi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini disebutkan daripada Imam Ahmad kebenaran agama ini akan wujud seperti bezanya balalail wan nahar beza antara malam dan juga siang dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyisakan tidak akan meninggalkan satu rumah pun di desa iaitu merujuk kepada kawasan pedesaan Padang Pasir atau di kota yang tidak dimasuki oleh agama Islam ini dengan kemuliaan orang yang mulia dan dengan kehinaan orang yang hina iaitu kemuliaan yang mana dengannya Allah memuliakan agama Islam dan kehinaan yang mana dengannya Allah Subhanahu wa taala menghinakan kekufuran dan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam kitab musnadnya daripada al-miqdad ibnu al-aswad la yaq la yabqa ala wajhi al-ard baitu madarin wala barin illa dakhalathu kalimatul islam tidak akan tertinggal kata nabi sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini satu rumah pun sama ada berada di kawasan pedesaan ataupun di kota kecuali dimasuki oleh kalimah yakni kalimah islam itu adalah sepintas lalu berkenaan dengan tajuk tentang uh, tajuk ketiga pada bab berkenaan dengan peperangan yang akan ditempuh oleh Imam Al-Mahdi dan dia merupakan satu siri peperangan yang wujud selepas daripada uh, peperangan bersama dengan uh, masyarakat Islam menentang kelompok Yahudi dan dalam peperangan ini disebutkan oleh Syekh Amin titik tumpunya pada satu kelompok manusia iaitu yang disebutkan sebagai bangsa kaum Khaus dan juga Kirman. Hari ini kalau kita tengok balik antara yang disebutkan juga dalam aa, beberapa dapatan kitab berkenaan dengan kewujudan dan juga di manakah letaknya kelompok yang dikatakan Khaus dan Kirman. Kalau tuan-tuan buka dalam apa nama peta hari ini tuan-tuan akan jumpa bahawasanya kedudukan uh, Khuz dan juga Kirman ini ada dalam kawasan Iran. Satu yang dikenal sebagai tempatnya Khuzistan, satu lagi nama tempat di Kirman. Memang kekal ada nama tu hari ini. Dan bila kita tengok dan kita semak balik, antaranya dalam kitab Bidayah wa Nihayah, Uh, dalam bab fitan wal malahim Yang disebutkan tentang fitnah akhir zaman Oleh uh, Abu Fida bin Ismail Ibn Kathir Disebutkan bahawasanya kedudukan Khuzistan Ataupun Khuz dan juga Kirman ini Negaranya, negerinya Kedudukan mereka berada di kawasan timur Sebelah daripada Iraq Dan kalau ambil daripada uh, catatan yang kita jumpa juga Memang dia merujuk kepada kawasan yang pada hari ini Masih lagi kekal berada dalam negara Iran Cuma ketika zaman ini Ketika waktu dan masa ini Yang dikatakan berlakunya pertempuran Dengan kelompok-kelompok Yang datang daripada uh, Khawzan Kirman ini Orang-orang yang ada di sana Bukanlah didominasi oleh kelompok Orang yang ada pada zaman Seperti hari ini Kalau kita sebut ketika Iran ialah orang Parsi lah duduk sana Tapi nanti akan main satu ketika Orang-orang Parsi itu pun dah tak ada Yang tinggal cuma Pok-pok haus dan juga kirman ini. Sebab dalam sejarah kita boleh lihat antaranya peperangan yang yang amat uh, merisaukan dan menyedihkan di kalangan umat masyarakat umat, iaitu bila mana bermulanya. Uh, hentakan ataupun satu penjajahan yang dilakukan oleh Chenggis Khan satu orang yang bergerak daripada Mongolia dan dia datang masuk ke satu wilayah di sekitar uh, bawah kerajaan Khwarizmi dan uh, pada waktu itu dia dikenal sebagai satu kelompok Manusia yang tidak bertamadun Mereka orang gasar Orang yang tidak ada ketetapan Tak ada catatan sejarah kehidupan mereka Mereka tidak ada satu bentuk Hierarki uh, pentadbiran masyarakat Tidak ada perkara yang boleh disebutkan sebagai uh, Apa nama ni Dapatan ilmu Catatan ataupun apa-apa yang boleh disandarkan kepada kelompok-kelompok uh, jengis karni Tetapi pada satu ketika Antara yang disebutkan bila mana mereka adalah orang yang duduk berdekatan dengan kerajaan Islam. Pada waktu itu yang paling besar adalah Abbasiyah. Dan di sebelah mereka itu ada satu kerajaan yang dikenal sebagai kerajaan Khawarizmi. Dan kerajaan Khawarizmi ini adalah satu kerajaan yang juga besar. Dan sampailah satu tahap kelompok Mongol mereka menghantar beberapa orang untuk berjual beli dengan kerajaan Khawarizmi. Tetapi bila mana mereka masuk ke kawasan bandar yang di bawah pemerintahan Khawarizmi ini, gubernur di kawasan itu bila mana menerima kedatangan orang-orang daripada uh, kelompok keturunan Cenggis Khan ini, maka Datuk Bandar pada ketika itu, gubernur pada waktu itu telah pun membunuh pedagang-pedagang ini dan merampas harta yang dibawa oleh pedagang ini. Pedagang ini semua datang daripada perkampungan Mongol itu. Dan kemudian berita tentang pembunuhan ini sampai ke telinga Cenggis Khan dan disebabkan oleh itu maka dia hantar satu orang duta untuk bertemu dengan uh, raja di tempat itu sultan tempat itu pada disebut dalam catatan nama sultan Sultan Muhammad II uh, Khwarazm Khwarazm dia tu yang jaga satu apa nama negara di bawah penjajahan Khwarizmi dan bila dihantar duta untuk minta balik barang-barang yang dirampas dan minta juga orang yang bunuh pedagang yang datang daripada Mongol itu in, untuk diberikan hukuman mengikut apa yang orang Mongol nak buat maka sultan yang disebutkan yang kata Muhammad II ni dia telah pun tidak menerima sebarang tawaran daripada orang Mongol dan apa dia buat dia bunuh duta tu atau... Bila dia bunuh duta tu, berita berkenaan dengan pembunuhan itu sampai sekali lagi ke telinga Jenggis Khan. Dan apa Jenggis Khan buat, dia kumpul sebanyak mungkin tentera yang paling elit, tentera yang paling hebat. Dan kemudian mereka masuk ke kawasan bandar tersebut dan terus menuju ke Khawarizmi. Dan antara wilayah yang terawal mereka masuk adalah wilayah Bukhara. Bukhara yang kita tahu berkenaan dengan Imam Bukhari tu. Dia masuk ke sana dalam catatan disebutkan di situ adalah tempat perkumpulan sekian banyaknya ulama Islam untuk mempelajari tentang ilmu hadis dan sebagainya. Tetapi bila mana Cengiz Khan masuk, dia settle down semua. Dia bunuh semua. Dan bila dia bunuh semua, dia tak kira sama ada orang lelaki ke, orang perempuan ke, budak-budak kecil ke, binatang ke, kalde ke, unta, kuda, semua dia bunuh. Dan lebih dahsyat lagi selepas dia bunuh, dia ambil mayat-mayat yang dua ada, dia cabut tengkorak daripada dalam apa nama badan yang ada tu, setiap kepala yang ada dia cabut keluar tengkorak dan dia siat kulit muka dan dihimpun untuk bina piramid menggunakan tengkorak umat Islam di Bukhara. Dan antara yang dicatatkan perkataan yang Khan ketika dia duduk dalam satu masjid di Bukhara sebelum dia melakukan pembantaian secara total itu dia kata sesungguhnya kamu orang Islam telah melakukan dosa besar dan aku ini didatangkan oleh Tuhan kamu untuk dijadikan sebagai hukuman ke atas kamu semua kerana membiarkan dosa besar ini berlaku dan selepas itu Pembantaian dilakukan sampai jatuh beberapa buah negeri Sehingga akhirnya jatuh Ibu Kota Baghdad Yang ketika itu berada pada kemuncak uh, Ketinggian teknologi pendidikan dan juga sosial Dan mereka tak sangka Kota Islam boleh jatuh pada waktu itu Dan jangkiskan ambil masa 30 tahun Untuk menyatu padukan kelompok uh, masyarakat Mongol Sampailah diteruskan oleh cucu dia Kemudian daripada kalangan cucu dia ada satu lagi cucu masuk Islam dan cucu yang masuk Islam itulah yang akhirnya berusaha untuk menentang cucu yang Islam yang tak Islam ni dan di hujung perjalanan kerajaan Mongol yang brutal ini akhirnya disudahkan oleh satu kerajaan Islam kecil yang berpangkalan di Mesir yang uh, pada ketika itu dikenal sebagai uh, kesultanan uh, dinasti Mamluk Deponi lah yang akhirnya berjaya untuk menghalau dan uh, menjatuhkan kerajaan Mongol yang telah pun mengawal kerajaan Islam Abbasiyah. Baghdad ditinggalkan hampir satu abad. Tak ada siapa berani pergi duduk. Ditinggalkan kering kontang kosong tak ada apa. Sungai yang ada di keliling itu semuanya berada dalam keadaan hitam warna airnya kerana kitab-kitab yang diambil daripada perpustakaan terbesar dunia Baitul Hikmah dibuang ke dalam sungai-sungai tersebut hitam ayat dia dan pada waktu yang sama kalau kita tengok balik situasi current masa yang sama juga kalau di Baghdad pada waktu tu mereka sudah pun mencecah jumlah populasi penduduk dia 1 juta pada waktu tu dan Mongol dah selesaikan semua sejuta tu semua selesai Sampai disebutkan oleh Imam Auza'i dia kata orang-orang di zaman tu teringat tentang hadis ini. Sebab yang mai tu adalah seperti kunjungan kiamat sudah berlaku. Dan tak ada siapa pun yang pada waktu tu boleh fikir kata Islam akan bangkit balik dan Islam boleh ada sampai macam hari ini. Kita dah ada 2 bilion, 194 juta, 154 ribu orang satu dunia dan tak ada siapa yang boleh pikir kata Islam akan kekal sampai ke hari ini. Sebab itu bila sebut berkenaan dengan perkara yang dikatakan tentang khawus dan juga kirman di, di, di kalangan masyarakat umat bila mana kita tengok balik pada perjalanan masa yang terdahulu maka kita dapati amat kuat orang mengatakan iaitu lah khauzan wa kirman ini adalah satu kelompok manusia yang telah pun diperangi pada zaman dia dan sebab itu wujud katanya Al-Mahdi telah muncul pada zaman ketika menjatuhkan kerajaan Mongol. Bukanlah masa akan datang. Tetapi bila mana kita cerakinkan kembali berkenaan dengan uh, struktur masa bagaimana Nabi SAW memberikan isyarat benar tentang satu demi satu domino perjalanan masyarakat umat sebelum dijatuhkan dan sampai kepada hadis berkenaan khauzan dan dua kirman ini maka sepakat para ulama mengatakan di akhir nanti akan wujud sekali lagi bentuk penentangan dan uh, disebutkan juga tentang Khos dan Kirman ini merujuk kepada kelompok Ya'juj wa Majuj yang masih lagi ada di kalangan masyarakat manusia sampai hari ini cuma mereka datang dalam bentuk yang tidaklah seperti mana di zaman uh, Iskandar Zulkarnain. Bukan di zaman Zalqarnain itu. Dan apabila kita tengok balik, Saripati daripada apa yang dibingkiskan oleh baginda Nabi SAW ini, Perkataan Nabi merujuk kepada satu teras keturunan manusia yang kita mungkin biasa tengok. Dan kalau tengok pada pakaiannya, sampai ke hari ini. Sampai ke hari ini Mereka masih lagi mengekali Dengan memakai pakaian yang berbulu Disebabkan oleh uh, iklim Cuaca di tempat tinggal mereka Dan mereka adalah satu golongan manusia Yang bila mana akan berperang Dengan Imam Al-Mahdi Dalam keadaan tidak ada sebarang undang-undang ini disebabkan oleh mereka tidak mahu untuk beriman kepada Allah Subhanahu SWT Dan bagi yang mahu beriman Maka mereka tidak ada sebarang bentuk tekanan Dan sebab itu juga Bila disebutkan kenapa berlakunya peperangan ini Antara yang disebutkan oleh Syekh Amin Ia adalah untuk membawa kepada satu nilai faham Bahawasanya di akhirat, di akhir zaman kelak menuju kepada waktu kiamat dunia ini seluruhnya akan berada dalam keadaan mukminan berada dalam keadaan beriman keseluruhannya sampailah di zaman aa, pemerintahan Nabi Isa alaihi salam beberapa tahun sampai dah diberikan kepada beberapa aa, kelompok manusia ada yang mengatakan diberikan kepada Al-Qahtani dan selepas 7 tahun 8 tahun 9 tahun maka barulah bermula balik apa yang disebutkan sebagai kekafiran dan kekufuran sehingga nanti akan mai pula satu lagi perkara yang juga besar angin yang lembut yang menyebabkan kematian di kalangan orang beriman secara beransur-ansur sehingga selesai dan sebab itu selalu kita sebutkan berkenaan dengan terjadinya kiamat pada kalam tentang luruhnya segala bintang bulan ke atas bumi dan dunia ini akan hancur keluarkan segala isi perutnya semua itu akan disaksikan dengan penuh seksa oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala bagi orang beriman telah pun diselesaikan pada kunjungan angin lembut yang mematikan dan dalam waktu yang sama juga Situasi dunia di akhir zaman di waktu pemerintahan Nabi Isa alaihissalam adalah merujuk kepada satu perkara yang disebutkan sebagai satu dunia, satu kepercayaan saja. Dan benda tu yang Dikopipis paste oleh beberapa pihak, ditiru dengan sungguh-sungguh oleh beberapa pihak yang nak buat satu dunia pada hari ini dengan kalimah one god. Dia mula dengan one god, one nation. Kemudian dia akan p pula kepada one god one world. Adalah yang sebut kita pun ada juga di kalangan NGO kita yang fight back yang yang menentang perkara ni dengan memperkenalkan one god one nation. Tapi benda ni di India mendapat satu tentangan berat, satu tentangan besar dan di negara kita dah dimulakan tapi di kalangan umat Islamlah untuk satu lagi bab mereka ini juga uh, terlibat dalam kelompok-kelompok yang mempromosikan sebagai ajaran-ajaran uh, yang ada kaitan tentang tidak percaya pada Tuhan. Dan mereka pun guna konsep sama juga. Mereka punya konsep dunia ni tak perlu ada Tuhan, dunia ni tak perlu ada agama hidup sebagai manusia yang boleh buat sesuka hati dan tak ada ada tidak ada satu batas untuk perlu diikuti. Dan dalam waktu yang sama bila kita sebut tentang akhir waktu, tentang waktu menuju kepada kiamat, tentang masa ketika mana dekatnya dengan kancuran, manusia pada hari itu akan berada dalam keadaan boleh melihat satu demi satu kebenaran Islam ini akan diterima pakai oleh seluruh nafas yang ada di muka bumi. Dan pada waktu itu adalah uh, waktu yang kemuncak nilai baldatun warabun ghafur baldatun tayyibatun warabun ghafur kita akan nampak bagaimana rahmahnya hidup kita di zaman itu kita akan nampak kalau disempatkanlah tapi kalau kata tengok balik pada kemampuan ini minta janganlah sampai ke ke tahap itu Minta sangatlah Dengan dajjal pun belum tentu ya? Sebab tu bila mai zaman kita hari ini Dia cuma datang dalam bentuk fitnah Bila sebut datang dalam bentuk fitnah Fitnah ni tujuannya tidak lain tidak bukan Dia nak menarik kita Daripada memenuhkan perhatian kita Memberikan tumpuan kita Kepada apa yang Nabi sebut Akhir zaman kena banyakkan amalan bila mai akhir zaman ni kita nak kena tumpu banyak amal ni waktu-waktu kita ni kita kena banyakkan amalan kita, baik daripada jalan salatnya, Qur'annya, puasanya tutup auratnya, salatul rahim dan sebagainya, tetapi dalam ruang ni, selalunya kita akan terlibat dengan, terjebak dengan fitnah akhir zaman, yang dia nak tarik supaya kita jangan duk pulun buat benda tu, atau benda yang mungkin juga kita duk sedia maklum yang terbau berkenaan dengan uh, satu orang lelaki yang duk bunuh uh, yang duk bakar Qur'an dan dia minggu lepas dia beritahu dia akan baca Quran setiap minggu dan dia akan baca setiap hari Jumaat. Dan kita pula bagi respon. Respon kita macam-macam lah. Ada yang bagi bunga dekat seluruh orang-orang uh, yang tidak beragama Islam di negara kita katanya dicetak satu juta Quran untuk diedarkan begitu juga dengan uh, di kedutaan Sweden di England dibacakan Al-Quran setiap hari bermula daripada hari pertama pembakaran tu sampailah ke hari ini dibacakan Al-Quran berganti-ganti akan ada orang akan berdiri depan tu pasang speaker baca Quran di depan kedutaan Sweden ada juga yang menganjurkan untuk boykot segala macam apa nama produk keluaran daripada negara ni sebab tidak ada tekanan berat yang diberikan kepada ahli politik demikian dan um, perlu juga untuk kita fahamkan perkara ni berlaku dalam bulan Rejab tuan-tuan dalam kitab Syu'abul iman kata imam al-baihaqi Siapa-siapa yang buat benda baik dalam bulan Rejab Maka akan digandakan 70 kali ganda Siapa yang teruskan kebaikan yang dia buat bulan Rejab Masuk ke dalam bulan Syaban Akan digandakan 700 kali ganda Bersamaan dengan pahala sedekah Dan barang siapa yang meneruskan kebaikan Rejabnya Diteruskan masuk ke Syabannya Dan terus dikekalkan sampai ke bulan Ramadan Maka kebaikan yang diteruskan pada bulan Ramadan itu Akan diganjarkan dengan balasan besar daripada Allah iaitu dalam takluk Allah Subhanahu taala sebab pahala Ramadan ni Allah Subhanahu taala saja yang tahu tak ada siapa tahu sedekah ya kita tahu paling tidak dia punya currency dia tu dia punya uh, measurement dia punya ukuran dia tu adalah sekitar 700 yang tu yang paling paling besar sebab tu bila nak dapat pahala yang macam ni maka dia punya ujian pun beratlah ujian dia pun besarlah sebab tu tak tak cukup dengan kita merasakan kita marah pada orang yang baca Al-Quran. Tetapi lebih perlu untuk kita fahamkan di sini, kalaulah kita dengan orang yang baca Al-Quran pun kita marah. Kita geram tak ada. -ada. Tambah-tambah pula kita ni yang patut-patut lebih marah dengan diri kita yang ada Quran tapi tak mau baca. Yang ada Quran tapi tak mau langsung nak selak semak yang ada Quran tapi tak mau langsung nak mengaji, ambil tadabur ibrah daripada Al-Quran. Yang tu lebih-lebih awal dan lebih utama untuk kita marahkan. Bukanlah kita melampiaskan kemarahan kita dalam bentuk uh, divert, kita alihkan isu berat dan besar dia kepada orang lain. Datangkan kalau bolehlah kalau kita mampu, susah nak buat benda ni iaitu datangkan sangkaan terbaik sangkaan baik yang terbaik untuk orang macam ni, dia baca Al-Quran dalam keadaan dia tak beriman kepada Allah mungkin dia tak tahu, dengan yakin kita kalau dia kenal Allah, kalau dia kenal Rasulullah kalau dia tahu iman, dia tahu Islam dia tahu tentang Al-Quran mesti dia tak akan Al-Quran Al mesti dia akan peluk dan cium Al-Quran tapi bukan itu yang kita nak muatkan dan kita nak bawakan dalam proses dan situasi rejab ini apa yang kita nak bagi tahu, kita juga kena ada rasa marah pada diri kita kalau Quran yang kita ada kita tak baca. Ini sebabkan kata ulama juga kenapa ada orang baca Quran salah satunya sebab ada Quran kita tak baca. Wakafnya ramai, berjuta orang duk wakaf. Setiap hari ada, masjid mana-mana masjid ada wakaf. Bahkan masjid bila mana wakaf Quran, Quran akan duduk kekai di situ. Sampailah nanti akan dibina semula, ubah suai masjid pun duduk di situ. Tak ada siapa rasa nak buka dan selak Al-Quran. Tiba-tiba Allah Ta'ala datangkan ujian ini. Nak memberikan satu jentik kepada kita. Satu sentak pada hati kita. Ini akibatnya kalau kamu tidak mula untuk baca Quran. Bahkan dalam satu kajian disebutkan akan tiba satu ketika berkemungkinan yang besar dan berat di mana al-Quran yang sedia ada ini bila disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa hilang hurufnya adalah disebabkan oleh cuainya kita dan culasnya kita dalam mempelajari al-Quran dan tidak mahu untuk menghafaznya dan menghidupkannya dalam kehidupan harian dan tindakan untuk membakar Al-Quran ini bukan hanya berlaku pada hari ini. Dia telah lama berlaku. Cuma yang disebutkan sebagai kalam Allah ini, dia dijaga oleh Allah SWT. Maka kalau siapa pulun bakar pun tak bagi kefan, tak bagi kesan efek kepada kepada Al-Quran itu sendiri. Bakar pilah satu kilang pun. Bakar pilah dua kontena pun. Al-Quran bila mana dia termasuk dalam jagaan Allah. Maka dia akan kekal berada. Cuma itu yang kita nak uh, mandatkan dan kita posisikan diri kita. Sebab itu tuan-tuan, bila sebut berkenaan dengan kebenaran agama Islam ini, perkara yang pastinya akan perlu untuk kita perhalusi adalah dengan senantiasa uh, menyebarkan kasih sayang yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu saya bawakan kisah sebelum pada peperangan Ain Jalut. Bila mana perang Ain Jalut adalah perang yang antara Mamluk dengan juga kerajaan Mongol. Cuma jatuhnya kerajaan Abbasiah yang hebat itu disebabkan oleh umat Islam tidak lagi beramal dengan Quran. Umat Islam meninggalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasih sayang di kalangan kita hilang dan kasih sayang yang hilang di kalangan kita tu menyebabkan kita punya kasih sayang kepada orang yang tak Islam lagi, orang yang belum Islam itu juga tak dapat. Dan sebab itu orang pandang dalam keadaan benci dan marah kepada Islam itu sendiri. Dan dalam ruang yang terakhir ini juga saya mengambil apa nama sisipan yang terakhir disebutkan dalam kitab Umuril Umatil Islam daripada satu riwayat Imam Ahmad. Kata Nabi SAW, لا يبقى على وجه الأرض بيت مدر ولا برين ولا وبرين إلا دخلته كلمة الإسلام sesungguhnya tidak akan tidak akan tertinggal seinci pun muka bumi di dunia ini satu tempat pun satu rumah pun satu pasangan pun satu orang pun yang ada di seluruh dunia melainkan pada waktu itu akan menerima Islam mereka akan menjadi Islam waktu kita selalu bawakan satu satu naratif persepsi pandang yang kita duduk berhadap hari ini ni mereka bukanlah orang yang bukan Islam, tetapi mereka orang yang belum Islam. Kalau kita gunakan uh, persepsi ini, dia akan lebih melunakkanlah hati kita. Dia merasakan kita ni orang yang perlu untuk berusaha keras mengajak mereka menjadi Muslim dan kekal menunjukkan kebaikan Islam yang terbaik yang kita boleh tunjukkan. Supaya orang Islam yang ada pada hari ini termotivasi dan kebaikan itu memberikan lelehan limpahan kasih sayang yang sama kepada orang yang belum Islam di luar sana. Dan sebab itu penting untuk kita kembali mewar-warkan kasih sayang sesama Islam. Dan daripada tajuk terakhir ini, apa yang kita boleh simpulkan bahawasanya gerak kerja strategi perang yang dibawa oleh Imam Al Mahdi kemudian dilangsungkan bersama dengan Nabi Isa alaihi salam adalah satu peperangan yang bukan hendak memberi maklum kepada kita bahawasanya itu adalah perang yang mesti dilakukan untuk kehancuran bumi tidak tetapi ia adalah satu wadah perjuangan memperjuangkan akidah mengajak manusia secara total untuk beriman kepada Allah sebelum bertemunya hari kiamat dan ia adalah satu perkara yang uh, perlu untuk kita berikan setinggi-tinggi penghargaan setinggi-tinggi uh, nilai kasih sayang untuk melihat perkara ini dan jangan pula kita merasakan bahawasanya Nabi Isa AS nanti turun dia akan bersama dengan golongan yang yang memujinya tidak dia akan bersama dengan orang yang beriman semata-mata bahkan salib itu sendiri akan dipatah-patahkan khinzir akan dibunuh dengan sebunuh-bunuhnya dan juga orang yang tidak beragama Islam pada ketika dan waktu itu hanya diberikan dua mandat pilihan sama ada menjadi Islam ataupun berperang Dua tu je. Berperang ataupun masuk Islam dan perkara ini adalah satu perkara yang yang perlu untuk kita teliti dengan uh, sehalus-halus mungkin moga-moga kita dapat faham bahawasanya ia berlaku pada kunjungan waktu terakhir sebelum berlakunya hari kiamat dan untuk bicara tentang perkara ini di waktu ini ia bukanlah satu benda yang mampu untuk dilakukan lagi sebab kita masih lagi duduk dalam keadaan belum dihing disinggah dengan beberapa tanda-tanda ataupun isyarat-isyarat besar yang lain sebelum berlakunya peperangan yang disebutkan antara Imam Al-Mahdi bersama dengan Nabi Isa AS menentang segala titik kekufuran dan kekafiran. Justru dalam yang terakhir ini, kita berhenti di muka Suat yang ke-111. InsyaAllah pada pertemuan yang akan datang, bulan hadapan kita akan sambung pada muka Suat 114, eh, 112 pada bab yang keempat masuk pada bab perkisahan dan juga fasal penerangan tentang al-masih ad-dajjal daripada uh, maksud namanya sampailah kepada karakter badan hidup dia jasad dia dan juga kenapa Uh, apakah falsafah yang dibawa oleh Dajjal itu sendiri. Jadi moga-moga takat itu dulu perkongsian. Mohon maaf masa tuan-tuan. Terima kasih atas perhatian. Kalau ada kekasaran bahasa tu bicara terlajak kata terasa di mana-mana saya minta maaf banyak-banyak pada hujung ambut hujung nyawa. Dari jauh menjunjung duli, dari dekat menjunjung sembah. Mohon maaf sudah diberi kalau ada silap dan salah. Akhir kalam sekecil-kecil ikan pasti ada isinya sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Aku liqaw lihada wa astagfirullahaladzili walakum wa lisa'ilin muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'min فاستغفروا فيفوز المستغفرين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله تعالى اعلم